Yo guys and welcome to my video. Hari ni aku agak excited sebab kita akan dapat iPhone baru pada tahun 2023 ni. Sebab macam biasa, selalunya Apple akan introducekan dia orang punya iPhone. The latest one adalah pada bulan September asalnya. Thank you. Good morning. Thank you for joining us and welcome to San Francisco. Tapi sekarang semua dah beralih kepada Oktober dah, ataupun bulan 10. So dah ada spekulasi, dah ada rumours, dah ada orang kata leak sikit, dan nak tunjukkan yang kemungkinan kita akan dapat not just a new design tapi a new, orang kata, less confusing berbanding sekarang yang mana iPhone 14 is a hot mess untuk division yang paling murah tau. So diorang alami banyak sangat kerugian, sampaikan 14 ataupun 13% kerugian ataupun less daripada a few years back. So kali ni kita ada rumours tu, kita ada gambar tu, dan kita ada a few detail tentang iPhone 15 ataupun the newest iPhone 15 Ultra. Yes, betul tu, kita ada rumours mengenai iPhone 15 Ultra ataupun iPhone Ultra ni. Sebelum tu aku nak bagi tahu yang video ni memang fokuskan dekat Ultra punya version, okey. So untuk line up kali ni, apa beza berbanding yang sekarang? Sebab sekarang kita ada SE, kita ada biasa, kita ada Pro dan juga Pro Max. Kita ada 3 version je sekarang ni. So bila ada Ultra, adakah Pro ni akan dibuang? Kalau ikutkan tak. So Apple sebenarnya dia dah tambah satu lagi line up premium untuk dia orang punya kategori. Sama juga macam iPhone Plus kalau korang ingat. So Plus technically dia buang, tapi kali ni mungkin Pro tu still dikekalkan and dia follow macam apa yang Apple Watch buat. So Apple Watch biasanya ada series biasa dan juga SE dan juga Ultra. So kali ni mungkin Apple akan buat version yang sama macam Apple Watch Ultra. Tapi kau pasal tak dia tak ada nama? Apple Watch 8 Ultra tak ada. So dia hanya ada Ultra. So speculation untuk nama iPhone yang baru ni adalah iPhone Ultra. Tapi kali ni Apple bukan just tambah line up baru, dia juga buang line up lama. Apple still akan kekalkan iPhone SE, tapi dia akan buang iPhone 14 Plus. So untuk yang 6.7 inci tu macam tak make sense and lagi mahal. So dia buat 6.1 inci tu kekal so that dia dapat kekalkan harga yang murah. Sebab tak make sense untuk Apple buat telefon tu harga like RM4,000 kan? Betul tak? Aku sendiri tak setuju kenapa Apple buat macam tu since kita tak dapat latest technology and orang kata sangat-sangat outdated back to 2020 kalau tak silap untuk apa yang ditawarkan dekat iPhone 14 sekarang ni. Yang kekal dekat sini adalah iPhone 15 Pro dan juga iPhone 15 Pro Max. So line up ni memang orang kata selling hot cakes. Memang ramai orang beli, tak kisah harga dia macam mana pun. Dan untuk version Ultra kali ni dia nak bezakan antara dia dengan kompetitor lain. Make sense juga dekat sini sebab kalau korang tengok dekat Android punya version, ramai orang dah start reach harga iPhone. So 5,000, 6,000 kan. So bila dia nampak trend macam ni, dia tak nampak perbezaan antara competition dengan dia orang. So dekat sini kemungkinan iPhone Ultra ni akan ditidur sampai harga RM7,000. Dekat mana leads up tu? Ramai orang kata macam tak make sense lah untuk harga macam ni kan. Korang tengok tak Sony punya phone? Yes, that phone cost you like $7,000 and above. So boleh bayang tak macam mana Apple nampak benda tu sebagai satu benda yang tak mustahil untuk orang beli at that price, especially bila korang boleh bayar secara ansuran. Kita ni dah bersedia ke untuk bayar iPhone harga motosikal? Tapi benda ni bukanlah satu orang kata keperluan yang korang nak. Dia lebih kepada orang yang mampu, dia memang akan beli. Orang yang tak mampu, pergi dekat yang version biasa ataupun version SE. Kita cakap sikit pasal dia punya design kali ni. Untuk version Ultra dekat Apple Watch ni sebenarnya dia lebih kepada rugged untuk buatkan dia lagi tahan lasak. Dan untuk version Ultra, adakah ianya rasa sama macam Apple Watch Ultra? Kemungkinan ya, tapi tak se-agresif macam yang Ultra version. Tapi there's a lot of possibility yang Apple boleh buat dengan apa yang dia ada, dengan apa yang dia mampu buat. Boleh kata it's not possible untuk dia nampak macam version Ultra, and bila pakai pun nampak matching and dia tak lose a lot of things. Contohnya macam dia lagi besar, battery lagi besar, especially dia boleh tahan lama. And then kalau dia nak fokuskan untuk lagi healthy kan, orang berjoging, orang bersukan and orang buat aktiviti lasak, benda tu adalah satu niche yang orang nak. And tengok Apple Watch yang dia sangat fokuskan dekat atlet ataupun orang yang pergi sukan lasak, still orang biasa pun beli juga macam aku ni. So nampak tak dia punya Orang kata customer tu memang ada, cuma orang tu sanggup beli ataupun tak, tu je. Macam yang kau tengok dekat gambar ni, dia punya looks rounded. Lepas tu kalau kau perasan, dia still kekalkan dia punya screen tu. This is a rendered photo tau. Dia bukan secara tepat, secara rumus, tapi dia hanya kemungkinan je yang mungkin korang akan dapat untuk tahun akan datang. Tapi overall aku boleh kata untuk design macam ni, dengan flat display, dengan flat belakang, ada C-shape dekat tepi ataupun kata curvy lah dekat tepi kan, buatkan telefon tu nampak rugged and comel at the same time. Tapi tak semua orang suka, sebab aku dah nampak orang komen dekat Twitter kata ada yang suka, ada yang tak suka sebab nampak a bit ugly. Tapi apa yang aku boleh kata juga adalah dia punya lens is a bit different and membuatkan dia punya lens tu terlindung daripada terbonjol keluar macam apa yang ada sekarang. So tu apa yang aku suka dekat version render kali ni untuk iPhone Ultra. Untuk tahun ni juga, orang tak dapat nak bezakan iPhone 14 biasa and iPhone 14 Plus dengan version yang 13 and 13 biasa tu. So dekat sini untuk mini lah maksud aku. Okay, so dekat sini boleh kata tak make sense untuk Apple still kekalkan notch yang ada dekat yang lama. So orang tak boleh nak differentiate, and bila orang beli pun harga dah mahal, lepas tu kau still dapat benda yang sama, processor yang sama. It really doesn't make sense. So untuk kali ni Apple dah decide untuk buatkan dia punya screen semua pakai hole punch ataupun Dynamic Island. So this is a good thing, sebab walaupun dia tak pakai like 120Hz, dia still akan dapat the looks the same macam yang current version. So tak ketinggalan dekat sini. And mungkin untuk design notch ni pergi dekat version SE. Yang tu kita boleh terima lah kan, sebab dia adalah sebuah design yang lama. And notch ni pun boleh kata it starts from iPhone 10, iPhone X kan. So bila brings back dekat sini, rasa macam ya, tak masuk akal. So itulah kenapa Apple pergi straight dekat dia punya Dynamic Island punya design screen. Better late than never. Kenapa dia tak fikir awal-awal benda ni so that orang tak complain? Nampak sangat tak professional Apple, come on. Lepas tu ada berita yang agak baik untuk orang yang pakai iPhone 13 dan 14, sebab Apple katanya akan beralih kepada micro LED punya screen. So dia custom dia punya screen dia sendiri, sebab mungkin dia nak achieve dia punya power efficient and dia punya color accuracy, brightness and everything. Dia boleh custom and dia boleh capai based on dia orang punya design. Tapi still design ataupun di build manufacturing dekat company-company, contohnya macam yang sedia ada dekat Samsung dan juga BOA. Untuk current version of iPhone punya screen ni still design and manufacture by Samsung and BOA, dan it hasn't been good. Start dia orang buat 120Hz ni, OLED screen tu start ada masalah, perasan tak? So dekat sini mungkin Apple akan percepatkan lagi micro LED punya orang kata foundation and design, dan buatkan iPhone 15 guna screen yang baru. Sebab yang lama ni give them a lot of problem, sebab yelah ramai orang claim mendatangkan kerugian lah kan untuk orang ni, and kemungkinan dia akan dapat saman juga kalau benda ni akan berterusan and dapat dekat tangan yang memang kaki saman. So Apple akan buatkan iPhone 15 untuk dapatkan micro LED screen, so that dia boleh buatkan dia punya screen lagi tahan lama berbanding yang orang kata dia overclock kepada 120Hz. Benda tu sebelum ni pernah terjadi, tapi tak adalah sampai isu macam tu. Maybe sebab dia bukan mass market. Ramai screen actually just play safe. Tengok ROG phone, dia actually mampu pergi, kalau tak silap dulu dia boleh pergi sampai 177Hz, tapi dia downclockkan sampai 144Hz sahaja. And ada berita juga macam tu, 120Hz dia pakai by default, tapi bila pergi dekat boleh enablekan sampai 140 lebih dia punya Hz screen. So dekat situlah di mana dia punya screen lagi tahan, so that dia play safe, tak capai limit based on apa yang screen tu mampu dapat buat. Alright, sekarang kita cakap pasal dia punya processor pula, sebab it's quite interesting bila Apple tak ubah banyak sangat dekat A16 Bionic untuk A17 Bionic untuk tahun 2023 kali ni. Kemungkinan ada perubahan sikit, sebab katanya tak ada perubahan sangat daripada segi design dekat iPhone sekarang, iaitu A16 kepada A15. So kali ni dia akan buat design yang major juga. Contohnya kemungkinan kita punya A17 Bionic ni akan dapat sokongan ray tracing, sebab kalau tak silap ada rumours tahun lepas yang mengatakan Apple sedang mencuba ray tracing tu dekat dia punya processor, tapi tak menjadi realiti bila pergi dekat A16 masa iPhone 14 diperkenalkan. So this is a new change yang bagus, yang mana kalau kita tengok from early punya production of iPhone, dia fokuskan kepada gaming. So kalau korang kenal macam game Blade dulu kan, Blade 1, Blade 2, that kind of games yang Apple promote untuk tunjukkan macam mana powerfulnya dia punya graphics untuk dia punya processor dia sendiri. Other than that, aku nampak juga ada rumus kata dia akan upgrade sampai 8GB RAM. Aku tak nampak benda tu, unless kalau Apple macam nak pergi ke arah multitasking yang sangat core untuk dia punya iPhone. Aku tak nampak benda tu. Benda tu lagi logik pergi dekat sebuah iPad. Other than that, dia akan support sampai Wi-Fi 6E. Sekarang still support Wi-Fi 6. Ramai dah pergi Wi-Fi 6E. Aku tak faham kenapa 15 still tak support benda tu. And ada satu rumours juga mengatakan yang Apple akan fully pakai solid state buttons. Apa maksud solid state buttons? That is button dia actually korang tak boleh nak tekan dan dengar bunyi klik tu. So dia bukan a movement physical button. Dia lebih kepada software button ataupun dia akan sense korang punya pressure lah kan untuk korang tekan, and dia akan mimik macam dia pakai dekat trackpad MacBook dan juga korang punya Touch ID dekat iPhone 5S dan juga dekat iPhone 7 dan juga 8. So dia akan ada bagi haptic feedback dan akan ada additional motor untuk buatkan korang rasa macam benda tu adalah sebuah physical button. Sebenarnya tak, dia just mati macam tu je. Actually untuk benda macam ni lah kan, dia lebih kurang macam HTC punya sense dulu, tapi benda tu dah discontinue and HTC pun dah dibeli oleh Google. Alright guys, tu je lah apa yang aku boleh cakap pasal line up iPhone 15 yang akan ada tahun 2023 ni. And kalau dibuat awal bulan September, it's really exciting to us. Tapi kalau Oktober, tak salah pun, sebulan beza je kan. Untuk orang yang nak beli iPhone 15 tu, jangan jual lagi, sabar dulu, lambat lagi ni, baru bulan 2 ni. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, so keep smiling. I'll see you guys on my next video. Bye.